Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina ta'alluma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wad du'a ila al huda wad dalalata ala al khair ibtigha' wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Telah berkata Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Ismail, nafa'anallahu bihi, moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala manfaatkan kita dengan ilmu beliau, dengan diri beliau, dengan ilmu seluruh orang salih, dan moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala panjangkan umurnya dalam keafiatan dan ketaatan fi khairin wa lutfin wa afiyah ila angal. Tentang kedudukan adab, merupakan dalil dan menunjukkan pentingnya adab adalah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, Tuhanku mengajarkan adab kepadaku, maka betapa baiknya pengajaran adabku. Disebutkan dalam sebuah syair, kun ibna man syi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi, innal fata man qalaha anadha laisal fata man qala kana abi. Jadilah engkau anak siapa pun, lalu beradablah ataupun pelajarilah adab, maka terpujinya adab akan mencukupimu dari nasab. Sesungguhnya pemuda adalah yang berkata inilah aku, dan bukanlah pemuda yang mengucapkan dulu ayahku. Ibnul Mubarak mengatakan rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih, adab walaupun sedikit lebih kami perlukan daripada ilmu yang banyak. Beliau juga mengatakan barang siapa meremehkan adab, nescaya dihukum dengan diharamkan dari hal-hal yang sunnah. Barang siapa meremehkan sunnah, nescaya dihukum dengan diharamkan dari hal-hal yang wajib. Dan barang siapa yang meremehkan hal-hal yang wajib, nescaya dihukum dengan diharamkan memiliki ma'rifah. Syekh Abu Ali Ad-Daqqaq rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih mengatakan, meninggalkan adab menyebabkan seseorang terusir. Maka barang siapa beradab buruk di atas lantai, nescaya akan terusir hingga ke pintu. Dan barang siapa beradab buruk di pintu, nescaya akan terusir hingga ke punggung haiwan tunggangan. Hal itu disebutkan dalam Nashrul Mahasin. Seorang ulama berkata kepada anaknya, wahai anakku, sungguh aku lebih menyukai engkau mempelajari satu bab mengenai adab daripada mempelajari 70 bab mengenai ilmu. Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih mengatakan, Imam Malik rahimahullah berkata kepadaku, wahai Muhammad, jadikanlah ilmumu bagus dan adabmu halus. Abdurrahman bin Al-Qasim rahimahullah ta'ala mengatakan, aku mengabdi kepada Imam Malik selama 20 tahun. 2 tahun di antaranya untuk mempelajari ilmu dan 18 tahun untuk mempelajari adab. Andai saja seluruh waktu aku gunakan untuk mempelajari adab. Ada yang mengatakan apabila dalam diri seorang pelajar tergabung 3 hal, sempurnalah nikmat yang dirasakan oleh pelajar: kesabaran, tawaduk, dan akhlak yang baik. Dan apabila dalam diri seorang pelajar tergabung 3 hal, nescaya akan sempurnalah nikmat yang dirasakan oleh pengajar: akal, adab, dan pemahaman yang baik. Demikian dikutip dari kitab Al-Ihya. Dikisahkan dari Abu Yazid Al-Bustami bahawa beliau bermaksud mengunjungi seorang lelaki-lelaki yang dikenal kebaikannya. Maka beliau menunggu orang tersebut di sebuah masjid. Lalu orang tersebut keluar, kemudian meludah di masjid, yakni di dinding sebelah luar masjid. Maka beliau pulang dan tidak jadi bertemu dengannya. Beliau mengatakan seseorang yang tidak dapat memelihara adab syariah tidak dapat dipercayai menjaga rahsia Allah Subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Alhamdulillah, agama Islam merupakan agama yang sangat mementingkan akan adab, dan adab merupakan satu perkara yang akan menyempurnakan keindahan sesuatu perkara. Ini satu orang alim, jikalau diberikan adab yang sempurna, maka ini akan menyempurnakan, akan mengindahkan sifat seorang alim tersebut. Dan setiap orang, apa-apa pun tugasannya, apa-apa pun bidangnya, apa-apa pun tarafnya, kalau dia beradab, dia menunjukkan adab yang tinggi, yang mulia, yang halus, maka ini akan menyempurnakan, akan mengindahkan lagi akan apa yang dilakukannya. Naam, dan Nabi SAW telah menyebutkan bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah mengajarkan adab kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, maka telah sempurna peradabannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka daripada sini kita tahu, ini nak belajar adab, belajar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak belajar adab, kita belajar daripada sirah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adab sebagai seorang anak, adab sebagai seorang ibu bapa, adab sebagai seorang ayah, adab sebagai seorang suami, adab sebagai seorang tenaga pengajar, adab sebagai seorang panglima perang, adab sebagai seorang hamba-Nya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, sesungguhnya untuk kamu pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terdapat tauladan yang baik, terdapat tauladan yang sempurna. Dan tidak ada satu orang pun yang Allah perintahkan kita untuk mengikuti orang tersebut melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallah, katakanlah wahai Rasulullah Muhammad, kalau kamu mencintai Allah, fattabi'uni, ikutilah aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tak ada orang yang sempurna melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin kalau kita ikut orang ni, orang tu, mungkin dia ada kekurangan, mungkin dia ada kelemahan, mungkin, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah disempurnakan adabnya, telah disempurnakan akhlaknya. Wa innaka la'ala khuluqin azim, sesungguhnya engkau wahai Rasulullah Muhammad berada pada adab yang tertinggi, yang agung. Maka nak belajar adab, maka kita ambil daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan disebutkan di sini, kun ibna man syi'ta, jadilah anak siapa yang kamu mahu pun. Waqtasib adaban, akan tetapi jangan lupa untuk mempelajari adab. Yughnika mahmuduhu anin nasabi, maka kemuliaan adab itu akan menyebabkan kamu tidak tergantung kepada nasab. Ini kemuliaan adab itu menyebabkan orang terlupa nak melihat kepada nasab kamu. Oh, dia ni anak siapa dan siapa. Sebab apa? Sebab adab dia tu terlampau indah, sehingga tak kisahlah dia anak siapa pun, al-muhim dia seorang yang beradab. Innal fata man qalaha anadha, sesungguhnya anak-anak muda adalah orang yang mengatakan dengan adabnya ataupun perwatakannya, akulah orang ni. Maksudnya bukanlah nak berbangga aku ni si fulan tak, tapi maksudnya dia mempunyai adab-adab yang mulia, dia mempunyai akhlak-akhlak yang mulia. Laisal fata man qala kana abi, dan bukanlah seorang anak muda yang hebat orang-orang yang mengatakan, oh ayah aku si fulan, datuk aku ini, keluarga aku yang ni. Tak, dia tak berbangga dengan ahli keluarganya, tak berbangga dengan nasabnya, tapi dia berbangga dengan apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepadanya, ataupun apa yang dia usahakan untuk memperbaiki adabnya, untuk memperbaiki akhlaknya dan sebagainya. Naam, Ibnul Mubarak rahimahullah mengatakan, ada adab walaupun sedikit lebih kami perlukan daripada ilmu yang banyak. Dan kita lihat di zaman sekarang memang itu yang amat diperlukan. Kadang-kadang ilmu banyak, belajar tinggi, tapi adabnya kurang. Itu tidak menyebabkan seseorang itu dimuliakan. Sebab apa? Sebab kurang adab, ataupun wali'adzubillah tidak mempunyai adab. Naam, Imam Ibnul Mubarak juga mengatakan, barang siapa yang meremeh-remehkan, mengambil ringan terhadap adab,
maka dia akan dihukum dengan diharamkan dari hal-hal yang sunnah. Mereka yang meremehkan hal tentang adab, maka dia akan diharamkan dari hal-hal yang sunnah. Maksudnya apa? Dia tidak akan diberi taufik untuk menjaga daripada sunnah-sunnah. Barang siapa yang meremehkan hal-hal sunnah, maka dia akan diharamkan, yakni tidak diberi taufik untuk menjaga daripada perkara-perkara yang wajib. Dan mereka-mereka yang mengambil beremeh terhadap perkara-perkara yang wajib, waliyadzubillah, maka tidak akan mendapat ma'rifah, pengenalan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan dalam Al-Quran, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada aku. Dan ibadah tidak dijadikan kecuali untuk kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, illa liya'rifun. Ibadah itu maksud utamanya agar kita mengenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kita diharamkan daripada ibadah, maka bagaimana kita nak kenal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Meninggalkan adab menyebabkan seseorang terusir. Maksudnya apa? Terusir daripada mencapai darjat-darjat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Terusir daripada mendapat darjat-darjat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana melalui adab, seseorang itu akan dapat menaiki daripada makam-makam kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukran, jazakallahu khair. Satu orang alim mengatakan, wahai anakku, sungguh aku lebih menyukai engkau mempelajari satu bab mengenai adab daripada mempelajari 70 bab mengenai ilmu. Walaupun ilmu penting, tapi di sini menunjukkan ilmu lebih, adab itu lebih penting. Satu orang pelajar, anak murid kepada Imam Malik mengatakan, aku belajar ilmu, aku mendampingi Imam Malik selama 20 tahun, 18 tahun untuk mempelajari adab dan 2 tahun untuk mempelajari ilmu. Lepas tu dia mengatakan bahawa alangkah baiknya kalau aku gunakan kesemua 20 tahun itu untuk mempelajari adab. Sebab ilmu mungkin boleh dapat dekat tempat lain, akan tetapi adab tidak didapati kecuali pada orang-orang yang mempunyai adab tersebut. Dan kita mengetahui tentang adabnya Imam Malik rahimahullahu ta'ala, antaranya apabila beliau meriwayatkan hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Satu cerita yang masyhur, satu cerita yang famous. Kalau Imam Malik nak meriwayatkan hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam, Imam Malik akan mandi dulu, akan mengenakan pakaian yang baru, yang cantik, jubah yang baru yang cantik, kemudian akan memakai wangi-wangian, dan kemudian akan meriwayatkan hadis. Bila tengah meriwayatkan hadis, satu kali diorang tengok Imam Malik muka dia berubah menjadi pucat, berpeluh. Akan tetapi dia continue meriwayatkan hadis sampai dah habis. Bila dah habis periwayatan hadis, barulah dipanggil anak murid dia, wahai anak muridku, cuba tengok ada apa dekat belakang badan dia. Maka apabila dilihat, ada kurang lebih 16 ataupun belasan daripada disengat oleh kalajengking. Disengat oleh kalajengking, sakit, akan tetapi tidak mahu memutuskan daripada hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ini adab, bila kita bercakap, kita tak potong orang punya percakapan, tunggu sampai dia habis baru kita bercakap. Itu adab yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila diriwayatkan hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jadi dia tak nak cut apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi disebabkan itu, dia tunggu sampai habis periwayatan hadis, barulah dia suruh anak murid. Itu adab yang luar biasa. Padahal tak ada salah pun, yakni memang dalam keadaan darurah, memang ada keperluan untuk berhenti daripada meriwayatkan hadis. Akan tetapi adab yang ditunjukkan kepada perkataannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perkataan yang dinisbahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wa hakadha
Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, ataupun anak murid kepada Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, bila berada di hadapan gurunya, bila nak tukar nak change pages, nak tukar muka surat, dia akan buat slow-slow supaya tak ada bunyi. Itu sampai begitu sekali diorang punya adab bersama guru mereka. La ilaha illallah. Dan sahabat-sahabat Nabi SAW apabila berada di hadapan Rasulullah SAW, sehingga punya mereka tak bergerak menunjukkan adab, sampai burung-burung boleh hinggap di atas tubuh badan mereka, menyangkakan bahawa mereka itu macam papan kayu ataupun benda yang tak bergerak. Ka'anna ala ru'usihim at-tayr, seakan-akan mereka tak bergerak, seperti nak jaga burung tak terbang. Contohnya kalau burung hinggap, kalau gerak-gerak akan terbang burung. Jadi punya diorang stand still ataupun duduk dengan penuh adab di hadapannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kalau burung hinggap pun burung takkan terbang. Naam. Kemudian disebutkan di sini kesempurnaan akhlak seorang pelajar adalah mempunyai sifat kesabaran, mempunyai sifat tawaduk, mempunyai akhlak yang baik. Dan apabila pelajar itu mempunyai 3 perkara, maka ianya akan menggembirakan hati gurunya, akan memudahkan gurunya untuk mengajar. Mempunyai akal, mempunyai adab, dan mempunyai pemahaman yang baik. Nah, dan Abu Yazid Al-Bustami rahimahullah, dia mengatakan dia nak berjumpa, iaitu mengambil ilmu daripada satu orang, tapi bila dia tengok orang ini tak menjaga daripada adab, iaitu meludah pada dinding masjid, padahal dekat luar pun, bukan kat dalam masjid, kat luar. Tapi dia kata kalau dia tak dapat memelihara adab syariah, bagaimana dia dapat menjaga, dapat dipercayai untuk menjaga rahsianya Allah Subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Nak dapat rahsia daripada Allah bukan satu perkara yang mudah, tapi antara asbab untuk mendapatkannya adalah dengan memelihara daripada adab-adab zahir dan batin. Naam. Kemudian disebutkan di sini catatan akhir tentang Abu Abdurrahman Abdullah ibn al-Mubarak. Abdullah ibn al-Mubarak ni salah seorang daripada gurunya Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Salah seorang daripada gurunya Imam Bukhari. Al-Abbas bin Mus'ab berkata, Abdullah mencakup ataupun merupakan orang yang hebat dalam bidang hadis, fiqh, bahasa Arab, sejarah, keberanian, kedermawan, perdagangan, dan cinta ketika berpisah. Jadi dia seorang ulama, seorang yang berani. Sebab apa? Sebab dia selalu berjihad di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Seorang yang dermawan, dia seorang peniaga, ahli peniaga. Jadi duit dia Masya Allah, dan dengan duitnya itu dia menafkahkan di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada yang menyebutkan bahawa Ibnul Mubarak ni 1 tahun dia bagi waktu dia untuk mengajar, 1 tahun lagi untuk berjihad di jalan Allah, 1 tahun lagi untuk berniaga, 1 tahun lagi untuk pergi menunaikan haji dan sebagainya. Wahakadha tertib dia menjalankan kehidupan dia. 190 Al-Ustaz Abu Ali Al-Hasan bin Ali Ad-Daqqaq. Beliau adalah gurunya kepada Imam Abul Qasim Al-Qushairi, penulis kitab Risalah Al-Qushairiyah. Beliau menuntut ilmu, menguasai bahasa Arab dan ilmu usul, serta mahir dalam fiqh. Kemudian beliau menempuh jalan tasawuf, lalu menjadi orang besar di zamannya. Jadi orang-orang salih ataupun para ulama, diorang punya jalannya macam tu. Mula-mula mendalami ilmu-ilmu zahir, ilmu fiqh dan sebagainya, fiqh dan akidah. Setelah mereka hebat dalam bidang tersebut, barulah mereka akan juga mempelajari ilmu tasawuf dan menjadi orang yang hebat di dalam bidang tersebut. 191 ahli fiqh di Mesir, Abu Abdurrahman bin Al-Qasim bin Khalid Al-Misri. Beliau adalah pewaris ilmu Imam Malik dan penggantinya.
Kemudian fasal yang seterusnya, adab seorang alim. Al-Imam Sayyidina Abdullah bin Ali al-Haddad mengatakan, barang siapa yang memerhatikan keadaan dan diamnya para sahabat dalam perkara-perkara yang tidak penting, maka ia mengetahui adab para tokoh, adab ilmu dan adab para imam. Ia juga mengetahui ilmu yang semestinya diperbanyak dan ilmu yang cukup diketahui sedikit sahaja, ilmu yang harus ditampakkan iaitu dizahirkan, dan ilmu yang harus disembunyikan. Perhatikanlah bagaimana mereka tidak bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang seseorang yang sangat putih pakaiannya, siapa dia dan dari mana datangnya, hingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri mengisahkannya kepada kepada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu beberapa saat setelah itu. Dari kejadian itu dapat diketahui bahawa meminta khabar tentang suatu hal sebelum waktunya adalah terlarang, dan bila telah datang waktunya akan dikhabarkan tanpa harus ditanya. Dan bagaimana para sahabat tidak bertanya tentang perempuan yang meminta agar dikenakan had zina kepadanya, dan tentang laki-laki yang menggaulinya, juga apakah perbuatan itu terjadi dengan kemarahan atau kerelaan, dengan paksaan atau kerelaan, dan pertanyaan-pertanyaan semacamnya. Demikian dikutip dari kitab Tasbitul Fuad. Beliau juga mengatakan seorang alim tidak akan mendapatkan kelazatan ilmu sampai ia dapat mendidik diri dan akhlaknya berpegang teguh dengan kitabullah dan sunnah, dan melempar kepimpinan ke bawah tapak kakinya. Naam, adab seorang alim. Dekat sini Al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad menyebutkan bahawa antara cara untuk kita mempelajari adab adalah dengan melihat kepada sirah ataupun sejarahnya para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana keadaan mereka bersama Rasulullah, apa yang ditanyakan kepada Rasulullah, apa yang tidak ditanyakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antara contoh yang dibawa di sini tentang hadis Jibril, tentang satu hari Sayyidina Jibril mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rupa bentuk yang tidak dikenali, oleh sahabah. Sebab tu setelah Nabi khabarkan kepada mereka, beritahu kepada Sayyidina Umar, tahukah kamu siapa itu? Sayyidina Umar mengatakan tidak. Sedangkan kebiasaannya Jibril alaihi salam bila datang berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia akan datang dalam rupa bentuk seorang sahabat yang bernama Dihyah Al-Kalbi. yakni Dihyah Al-Kalbi seorang sahabat yang handsome, sangat handsome sehingga dikenali. Jadi bila Jibril datang jumpa Rasulullah, biasanya dalam bentuk Dihyah Al-Kalbi. Orang akan kenal lah Dihyah Al-Kalbi, tapi orang tak kenal sama ada tu yang real punya ataupun dia yang Jibril take his form. Jadi kali ini bila Jibril datang dalam rupa bentuk yang tidak dikenali dan bertanyakan soalan-soalan yang terkait dengan rukun-rukun agama, iaitu apakah itu Islam, apakah itu iman, apakah itu ihsan, maka sahabat-sahabat tak kenal, tapi diorang takkan tanya. Diorang tak tanya, maksudnya menunjukkan adab. Benda yang terkadang selagi mana guru tak bagi tahu, diorang tak tanya. Ataupun selagi mana mereka rasa tak perlu untuk bertanya, diorang tak tanya. Sehinggalah bila Rasulullah mula bercerita, barulah mereka beri perhatian, barulah mereka berikan perhatian apa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kebiasaannya, orang yang kadang kita tak kenal, lepas tu kadang handsome, nampak macam pakaiannya, kita akan nak tahu kemas dan sebagainya, kita akan nak tahu ni siapa tiba-tiba datang dan sebagainya. Akan tetapi sahabat-sahabat Nabi, diorang mampu untuk menahan, ataupun mereka ni dididik sehingga mereka dapat menjaga daripada adab-adab tersebut. La ilaha illallah. Hatta adab yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila seorang wanita yang mendatangi Rasulullah menceritakan tentang dosa yang telah dia lakukan. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak ada tanya perkara-perkara yang detail. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam
berpaling, yakni didatangi oleh wanita tersebut dari sebelah kanan, Nabi berpaling, kemudian datang daripada sebelah kiri, berpaling, datang daripada sebelah depan, berpaling. Nak mengatakan bahawa yakni kalau wanita tu pergi dan bertaubat, khalas, taubatnya diterima oleh Allah Subhanahu. Tapi dia benar-benar ingin bertaubat, benar-benar ingin menyucikan dirinya, sehingga dijalankan hadnya di dunia dan segala dosa-dosanya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi syahid kat sini, Nabi SAW tak tanya bila, ataupun dengan siapa, ataupun kenapa, apa keadaan ianya berlaku dan sebagainya. Seakan-akan yakni khalas, benda dah berlaku, yakni pergi bertaubat, wa ba'din jujur dalam taubat kamu, dan insya-Allah kamu akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa hakadha. Naam. Kemudian sifat yang pertama yang disebutkan oleh Imam Abdullah bin Al-Habib Zain kat sini, al-insaf. Di antara adab orang alim adalah insaf, iaitu menyedari kebenaran dan keadilan. Al-Imam Ibn Abdul Bar mengatakan di antara keberkahan dan adab ilmu adalah insaf. Imam Malik mengatakan tidak ada di zaman kita yang lebih sedikit daripada insaf. Ad-Damiri rahimahullah mengatakan ini terjadi di zaman Imam Malik. Lalu bagaimana di masa sesudahnya, di mana banyak orang binasa? Di antara contoh insaf adalah seorang perempuan pernah menentang Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dan mengingatkannya tentang kebenaran. Ketika Sayyidina Umar sedang berkhutbah di hadapan banyak orang, lalu beliau berkata perempuan benar dan laki-laki bersalah. Maksudnya perempuan yang mengingatkannya itu benar dan beliau sendiri salah. Seorang laki-laki pernah bertanya kepada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, lalu beliau memberikan jawapan. Kemudian laki-laki itu berkata, tidak begitu wahai Amirul Mukminin, akan tetapi ianya begini dan begitu. Maka berkatalah Sayyidina Ali, engkau benar dan aku salah. Demikian Al-Ghazali menyebutkan dalam kitab Ihya. Naam. Sifat insaf iaitu menyedari akan kebenaran dan mengakui dan mampu untuk menerima akan kebenaran tersebut walaupun daripada mana ia datang. Walaupun kita dah mencapai tahap keilmuan ataupun berada pada pangkat yang tinggi dan sebagainya, akan tetapi kalau kita salah, kita mengaku kita salah. Tak semestinya satu orang yang lebih berilmu tidak melakukan kesalahan. Tak semestinya orang yang lebih berumur tidak melakukan kesalahan, ataupun mungkin tak akan melakukan kesalahan dan sebagainya. Maka ada waktu-waktu kadang-kadang orang yang berilmu pun melakukan kesalahan, orang yang mempunyai pengalaman pun kadang-kadang melakukan kesalahan. Jadi sifat insaf, iaitu mengaku dan menerima akan kebenaran, itu merupakan satu sifat yang penting ataupun adab daripada seorang alim. Dan ini ditunjukkan Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, kita tahu sifat dia macam mana. Sayyidina Umar Al-Khattab orang tidak beradab ataupun melakukan kesalahan, khalas, apa yang dia akan keluarkan, dia akan sama ada keluarkan tali cambuk dia ataupun dia akan keluarkan pedang dia. Orang tidak beradab di hadapan Rasulullah, dia akan mengatakan, ya Rasulullah, izinkan aku untuk apa, pancung kepala orang ni. Tak ada bagi can punya. Akan tetapi disebabkan Sayyidina Umar Al-Khattab telah dididik di dalam madrasahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, merupakan murid didikannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan apabila dia merasakan kekurangan dalam keimanannya, dalam kesempurnaan keimanannya, maka dia sendiri jumpa dengan Rasulullah, ya Rasulullah, yakni aku lebih mencintai kamu daripada semua orang kecuali diri aku sendiri. Maksudnya Sayyidina Umar kata, masih ada kekurangan dalam diri aku masih lagi mencintai diri aku ni melebihi daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia pun komplain dengan Rasulullah. Jadi Rasulullah pun mengatakan, belum sempurna lagi iman kamu wahai Umar. Jadi dia pun tukar dia punya pegangan. Dia kata, khalas, daripada sekarang aku akan mencintai Rasulullah melebihi daripada hatta diri aku sendiri. Maka barulah Rasulullah mengatakan, al-an ya Umar, sekarang ni wahai Umar. Jadi orang yang dididik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka akan menjadi pelajar yang terbaik, akan menjadi orang alim yang terbaik, akan menjadi orang yang beradab yang terbaik melebihi daripada orang yang tidak dididik direct daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila Sayyidina Umar sedang berkhutbah, dan sewaktu itu beliau seorang khalifah, seorang pemimpin,
seorang ulama yang mendampingi Rasulullah bila bagi khutbah. Jadi bila seorang wanita bangun mengatakan, wahai Umar, hukum yang kamu berikan itu adalah salah, maka Sayyidina Umar berdiam sebentar. Maka dia mengatakan, asabat imra'ah wa akhta'a Umar. So, wanita itu berkata benar dan Umar yang tersalah. Kalau sebelum dididik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mungkin perempuan tu belum sempat habis wa akhta'a Umar, dah kena pancung dah mungkin. Garang dan beraninya Sayyidina Umar Al-Khattab, yakni dia tak bagi can kat siapa-siapa. Tapi bila dah dididik, dah ditarbiah dengan tarbiahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berubah keadaan Sayyidina Umar. Seorang singa, seorang pahlawan yang digeruni oleh orang Quraisy, akan tetapi menjadi lembut, menjadi insaf, mempunyai sifat adil, mampu menerima kebenaran walau daripada mana pun ia datang. Itu antara sifat yang definisi takabur. Rasulullah mengatakan al-kibr ghamtul haq, yakni tidak mahu menerima kebenaran. Jadi maksudnya Sayyidina Umar tak ada sifat takabur, dia mampu untuk menerima kebenaran walau daripada mana ianya datang. Wa hakadha la ilaha illallah. Nah, begitu juga perkara yang berlaku kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kemudian antara sifat yang perlu ada pada seorang alim, ataupun adab yang perlu ada kepada seorang alim, mengatakan aku tidak tahu atau Allahu a'lam. Di antara adab seorang alim adalah mengatakan aku tidak tahu dan wallahu a'lam, Allah lebih mengetahui. Apabila ditanya tentang sesuatu yang tidak diketahuinya, diriwayatkan dalam athar dari Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma yang mengatakan, ilmu itu ada 3: kitab yang menuturkan, sunnah yang berlaku, dan ucapan aku tidak tahu. Al-Imam Muhyiddin An-Nawawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih mengatakan, di antara ilmu seorang alim ketika tidak mengetahui suatu hal adalah mengatakan aku tidak tahu atau wallahu a'lam. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu mengatakan, wahai manusia, bila mengetahui sesuatu, katakanlah, iaitu jelaskanlah, iaitu terangkanlah kepada orang lain, dan bila tidak mengetahui, ucapkanlah wallahu a'lam. Kerana mengatakan wallahu a'lam tentang sesuatu yang tidak diketahuinya adalah termasuk ilmu. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman kepada nabinya, katakanlah wahai Rasulullah Muhammad, aku tidak meminta upah sedikit pun kepadamu atas dakwahku, dan bukanlah aku termasuk orang-orang yang mengada-adakan. Ini mengada-adakan perkara yang dia tak ada. Faqidu syai' la yu'ti, orang yang tidak mempunyai sesuatu tak boleh nak berikan. Jadi orang yang tak ada ilmu tak boleh nak berikan ilmu, orang yang tak ada duit tak boleh nak berikan duit, dan sebagainya. Al-Imam Nawawi rahimahullah mengatakan, ketahuilah bahawa keyakinan para muhakkik tentang ucapan seorang alim aku tidak tahu tidak menurunkan kedudukannya, tetapi menunjukkan keagungan tempatnya, ketakwaannya, dan kesempurnaan makrifahnya. Kerana seorang pakar tidak akan terganggu oleh ketidaktahuannya tentang beberapa masalah. Bahkan ucapan aku tidak tahu dapat dijadikan petunjuk atas ketakwaannya, dan bahawa ia tidak sembarang dalam memberikan fatwa. Demikian keterangan dari muqaddimah kitab Syarah Al-Muhadzab. Amirul Mukminin Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah mengatakan, alangkah sejuk hatiku yang diulanginya 3 kali. Orang-orang bertanya, apa itu wahai Amirul Mukminin? Beliau menjawab, seseorang ditanya tentang sesuatu yang ia tidak ketahui, lalu ia menjawab, Allah lebih mengetahui. Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma mengatakan, perisai orang alim adalah ucapan aku tidak tahu. Perbahasan yang luas di atas terjadi pada para sahabat besar dan tabi'in, maka terlebih lagi terhadap orang-orang selain mereka. Mengucapkan Allahu a'lam ataupun aku tak tahu merupakan sebahagian daripada ilmu, seperti yang disebutkan di sini oleh Sayyidina Abdullah bin Umar. Ilmu itu ada 3: kitab yang menuturkan, iaitu Al-Quran, sunnah yang berlaku, sunnah baginda Rasulullah, dan ucapan aku tidak tahu. Aku tidak tahu, bila kita rasa kita tak tahu, barulah kita akan belajar. Tapi bila kita sebut kita tahu ataupun nak tunjuk macam kita tahu, maka kita tak akan belajar. Kemudian Imam Nawawi menyebutkan di sini bahawa orang yang tahu apa yang dia tahu dan tak tahu apa yang dia tak tahu, dia tak akan rasa kecil apabila dia cakap aku tak tahu.
Sebab yang dia tahu tu, dia tahu dan dia tahu ada benda yang dia tak tahu. Jadi bila dia cakap dia tak tahu, tak mengurangkan, tak merasakan dirinya oh aku ni tak pandai, aku ni bodoh dan sebagainya. Sebab ada benda yang dia tahu, ada benda yang dia tak tahu. Jadi benda yang dia tak tahu, dia cakap dia tak tahu. Tak mengurangkan, tak membuatkan dia rasa kecil untuk mengatakan tidak tahu. Nah, wahakala. Kemudian disebutkan di sini tentang berhati-hati memberikan fatwa. Diriwayatkan daripada Abdurrahman Ibnu Abi Layla, aku telah berjumpa dengan 120 orang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini Abdurrahman bin Abu Layla, seorang tabi'in. Apabila salah seorang di antara mereka ditanya tentang suatu masalah, maka ia mengembalikannya kepada orang lain. Begitulah sampai kembali lagi kepada yang pertama. Dalam sebuah riwayat dikatakan, tidaklah seseorang menyampaikan sebuah hadis melainkan ia ingin agar saudaranya mencegahnya, dan tidaklah diminta untuk memberikan fatwa tentang sesuatu melainkan ingin agar saudaranya mencegahnya memberi fatwa. Daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu dan Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma disebutkan, barang siapa memberi fatwa tentang segala sesuatu yang ditanyakan kepadanya, bererti ia orang gila. Imam Malik rahimahullahu ta'ala mengatakan, seseorang yang akan menjawab sesuatu masalah, hendaklah sebelum menjawab ia menyodorkan dirinya pada syurga dan neraka, iaitu mempersembahkan dirinya pada syurga dan neraka dan bagaimana dapat terbebas dari neraka, kemudian baru menjawab. Beliau juga mengatakan, tidaklah aku memberi fatwa hingga 70 orang mengakui bahawa aku menguasai masalah itu. Demikian keterangan dari mukaddimah kitab Syarah Al-Muhadzab. Al-Imam Al-Allamah Abdullah bin Husain bil Faqih mengatakan dalam mukaddimah kitabnya Matlabul Iqaz, hendaklah seseorang mengingat ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan, orang yang paling berani di antara kalian dalam memberi fatwa adalah yang paling berani terhadap neraka. Perhatikanlah kepada para salaf baik dari kalangan sahabat, tabi'in dan para ulama sesudah mereka dalam kehati-hatiannya berfatwa yang diikuti dengan keteguhan mereka dalam ilmu. Sedangkan mereka itu teguh dalam ilmu mereka, kemampuan mereka dalam berijtihad dan jauhnya mereka dari hawa nafsu. Hingga diriwayatkan tentang Imam Malik yang merupakan salah seorang ulama salafus salih yang paling terkemuka, beliau hanya menjawab 4 masalah dari sekitar 40 masalah yang diajukan kepadanya. Sedangkan mengenai masalah yang lainnya beliau mengatakan Allah lebih mengetahui. Naam, berhati-hati memberikan fatwa. Ini satu perkara yang penting untuk diambil berat. Jangan suka-suka, jangan berani-berani untuk nak memberikan hukum. Kadang-kadang kita anggap ringan. Kadang orang tanya benda-benda, kadang-kadang benda-benda, hatta benda-benda basic, tapi kita ni bukan ustaz, kita bukan ustazah. Walaupun kita selalu hadir majlis ilmu dan sebagainya, tapi bila orang tanya, kadang-kadang macam muzakarah je lah kan. Tapi kadang-kadang kita rasa macam tak apa, boleh cakap, boleh bagi pandangan kita dan sebagainya. Satu perkara yang ahsan dielakkan, satu perkara yang bagus untuk dielakkan. Bagus kita berdiam, tak perlu nak cakap apa-apa. Walaupun kita rasa macam ni benda yang common, benda yang biasa dan sebagainya, tapi itu bukan bidang kita, itu bukan bidang kita. Syuf as-sahabah radhiyallahu anhum tak ada nak pandai-pandai jawab ataupun nak bersegera menjawab, walaupun kadang-kadang mereka dah pernah dengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditolak kepada orang lain, tolak kepada orang lain, sampai ditolak sampai balik kepada orang pertama. Punya tak nak jawab soalan, ditolak sampai balik soalan tu dekat orang yang pertama. Wahakala. Betapa, yakni bukan mereka tak nak jawab ataupun tak tahu, akan tetapi mereka berhati-hati nak biarkan orang yang lebih layak, lebih tahu untuk jawab soalan tersebut. Naam. Abdullah bin Mas'ud dan Abdullah bin Abbas mengatakan, barang siapa memberi fatwa tentang segala sesuatu yang ditanyakan kepadanya, bererti dia orang gila. Naam. La ilaha illallah. Imam Malik mengatakan, bila nak jawab soalan,
persembahkan, letakkan diri kita tu depan syurga dan depan neraka. Kalau kita dapat selamatkan diri kita daripada neraka, jawab soalan. Kalau kita rasa bila kita jawab soalan tu kita boleh terselamat daripada neraka, baru jawab soalan. Kalau tak, sukut sakit, ahsan berdiam. Imam Malik juga mengatakan, tidaklah aku memberi fatwa kecuali aku telah diiktiraf oleh 70 orang alim. Yakni 70 orang alim dan iktiraf bahawa aku ni layak untuk memberi fatwa dalam masalah tersebut, baru aku bercakap. Kita ni hatta satu orang alim pun tak beri kita pengiktirafan untuk nak jawab masalah, badan kita suka-suka hati. Bukan satu orang alim beri iktiraf, kadang-kadang satu buku fiqah pun kita belum menguasai dengan betul, kita dah nak beri fatwa. Kif? Al-Habib Abdullah bin Husain bil Faqih, dia mengatakan bahawa seorang hendaklah mengingat ucapan Rasulullah yang mengatakan, orang yang paling berani, ajra'ukum 'alal futya ajra'ukum 'alan nar. Orang yang paling berani di antara kalian dalam memberi fatwa adalah orang yang paling berani pada neraka. Sebab kita mengucapkan hukum hakam bagi pihaknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bukan perkara yang main-main. Orang-orang saleh dulu punya berhati-hati, sedangkan mereka orang yang hebat dalam ilmu agama, mereka mampu berijtihad. Hati mereka ni tak ada niat untuk nak mendapat kemasyhuran ke, untuk nak dipuji ke, nak mendapat sanjungan ke dan sebagainya. Maksudnya hati mereka tu lebih bersih, tapi mereka lebih takut nak berikan fatwa. Kita ni dah mungkin ilmu kurang, lepas tu hawa nafsu pun banyak, dengan hati tu Masya Allah kan, dan sebagainya, akan tetapi berani untuk nak memberikan fatwa. Jadi bezanya di antara ulama' dahulu dengan ulama' sekarang. Imam Malik ditanyakan 40 soalan, yang dijawab 4 soalan. Ditanyakan 40 soalan, dia hanya jawab 4 soalan, yang lainnya dijawab Allahu a'lam. Naam, antara sifat yang penting ataupun antara adab yang penting yang perlu dimiliki oleh seorang alim, memandang rendah kepada dunia, tidak memberikan kepada dunia itu apa-apa nilai. Tidak memberikan dunia apa-apa nilai. Juga termasuk adab seorang alim, hendaklah memiliki jiwa yang mulia dan memandang rendah dunia. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu mengatakan, seandainya para ahli ilmu menjaga ilmu dan meletakkannya pada ahlinya, nescaya dengannya mereka akan memimpin orang-orang di masanya. Seandainya para ahli ilmu menjaga ilmu, meletakkannya pada ahlinya, nescaya dengannya mereka akan memimpin orang-orang di masanya. Tetapi mereka mengorbankannya untuk para ahli dunia agar mendapatkan dunia mereka, maka mereka menjadi rendah di hadapan penduduk masanya. Itulah yang ditunjukkan oleh Al-Jurjani ketika ia mengucapkan sebuah syair, walam abtadhil fi khidmatil ilmi muhjati li akhduma man laqaitu lakin li ukhdama aashqa bihi gharsan wa ajnihi dhillatan idhan fattiba'ul jahli kana ahzama walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahum walau azzamuhu fis suduri la'uzzima walakin ahanuhu fahanu wadannasu muhayyahu bil atma'i hatta tahajjama. Dalam melayani ilmu tidak kukorbankan rohku untuk melayani setiap yang kutemui, tetapi agar aku dilayani, apakah dengan susah payah aku menanam untuk menuai kehinaan? Jika begitu, maka mengikuti kebodohan akan lebih baik. Kalau para ulama menjaga ilmunya, maka ia, iaitu ilmu, akan menjaga mereka. Jika mereka mengagungkannya dalam dada, maka mereka menjadi agung. Tetapi mereka merendahkannya, maka mereka menjadi rendah dan menodai kesuciannya dengan ketamakan hingga saling berebut. Waliyadzubillah tabaraka wa ta'ala. Al-Imam Ali bin Muhammad Al-Habsyi juga mengatakan dalam qasidahnya, in husta ilman fattakhidh hirfatan tasunu ma'al wajhi la yubdhalu wala tashinhu an tura sa'ilan fasya'nu ahli ilmi an yus'alu. Jika telah kudapatkan ilmu, maka carilah pencarian, iaitu pekerjaan.
yang memelihara air mukamu sehingga tidak dihinakan. Jangan kau kotori dengan terlihat meminta-minta, kerana seorang ahli ilmu justru harusnya diminta. Rabi'ah Ar-Ra'i mengatakan, tidak semestinya seorang yang memiliki sedikit ilmu menyia-nyiakan dirinya. Dari Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu disebutkan bahawa beliau pernah berkata kepada Abdullah bin Salam, siapa para pemilik ilmu? Ia menjawab, orang-orang yang mengamalkan. Beliau bertanya lagi, apa yang dapat menghilangkan ilmu dari dada para ulama? Ia menjawab, sifat tamak. Sayyidina Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala mengatakan, hukuman bagi para ulama adalah matinya hati, dan matinya hati adalah kerana mencari dunia dengan amal akhirat. Waliyadzubillah. La ilaha illallah. Dikatakan kepada sebahagian penduduk Basrah, siapakah pemimpin kalian? Seseorang menjawab, Al-Hasan. Ditanyakan kepadanya, dengan apakah dia memimpin kalian? Dijawab, manusia memerlukan ilmunya dan beliau tidak memerlukan dunia mereka. Sayyidina Abdullah bin Mubarak mengatakan, barang siapa yang mengemban Al-Quran kemudian hatinya berpaling kepada dunia, iaitu menghafal Al-Quran kemudian hatinya berpaling kepada dunia, berarti ia menggunakan ayat-ayat Allah sebagai ejekan dan permainan. Imam Sufyan bin Uyainah rahimahullahu ta'ala mengatakan, telah sampai berita kepada kami daripada Abdullah bin Abbas yang mengatakan, seandainya para penghafal Al-Quran atau para ahli Al-Quran mengambil yang menjadi haknya dan bukan selainnya agar Allah mencintai mereka, namun mereka mencari dunia dengan itu sehingga Allah Subhanahu wa ta'ala marah kepada mereka dan mereka menjadi diremehkan oleh manusia. Al-Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala menyebutkan, seorang alim yang menjadi budak dunia ataupun yang menginginkan dunia, keadaannya lebih buruk dan azabnya lebih keras dibandingkan seorang yang jahil. Waliyadzubillah. Naam. Secara umum, kita orang-orang Islam tidak sepatutnya meletakkan apa-apa nilai kepada dunia. Sebagai orang Islam, kita memberi nilai kepada amal ibadah dan perkara-perkara yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di negeri akhirat, dan tidak mengagungkan dunia ataupun tidak melihat kepada dunia dengan pengagungan. Apatah lagi satu orang alim, apatah lagi seorang yang telah diberikan ilmu agama. Sebab tu dikatakan bahawa seseorang yang diberikan ilmu Al-Quran, orang yang dah hafal Al-Quran, dah diberikan ilmu Al-Quran, bila dia merasa dirinya lebih kecil daripada orang-orang yang diberikan agama, daripada orang-orang yang diberikan dunia, maka dia telah mengecilkan pemberian Allah, yakni tidak mensyukuri nikmat Allah dah pilih dia menjadi seorang hafiz Al-Quran. Nah, jadi kita jangan pandang remeh terhadap apa yang Allah berikan daripada perkara-perkara akhirat, daripada nikmat-nikmat Islam dan iman dan menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu lebih mulia daripada dunia dan seisi-isinya. Bahkan kita tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak kali menyebutkan tentang kemuliaan amal ibadah. Nabi sebutkan tentang 2 rakaat salat sunat sebelum subuh, qabliyah subuh, rakaatan qabla al-fajri khairu minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum subuh ataupun 2 rakaat qabliyah subuh itu lebih berharga daripada dunia dan seisi-isinya. Dalam riwayat lain Nabi menyebutkan, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar khairum mimma tala'at alaihi syams. Menyebutkan subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar sekali lebih baik daripada apa-apa yang terkena cahaya matahari bila matahari terbit. Apa yang tak kena cahaya matahari bila matahari terbit? Gunung, apartmen, rumah-rumah besar, kereta-kereta, kapal terbang, semua benda yang ada di atas muka bumi ini akan terkena daripada cahaya matahari. Maka tidak ada perkara yang lebih mulia daripada subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wahakadha. Juga termasuk adab seorang alim adalah memiliki jiwa yang mulia dan memandang rendah kepada dunia. Bukan memandang rendah kepada dunia itu kita membazir, bukan memandang rendah kepada dunia itu kita tak jaga nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan memandang rendah kepada dunia, khalas aku tak nak berusaha untuk dapatkan dunia ni tak ada nilai di sisi Allah, aku pun tak. Kita ada tugas
berada di atas muka bumi ini, kita ada hak-hak yang perlu ditunaikan. Kita berusaha sebaik mungkin untuk menunaikan hak-hak yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tanggungan dan sebagainya. Akan tetapi kita tak ada meletakkan dunia itu di dalam hati. Tidak meletakkan dunia dalam hati. Kalau apa yang dimaksudkan dengan menghinakan dunia itu, kita tak menguruskan dunia itu dengan betul, tak adalah disebutkan dalam riwayat bahawa kesempurnaan dalam menguruskan dunia itu adalah sebahagian daripada rezeki. Pandai mengurus harta dunia adalah sebahagian daripada rezeki, disebutkan dalam riwayat. Maksudnya apa? Kadang-kadang kita rasa rezeki itu apa yang kita dapat, tapi pandai mengurus rezeki itu pun rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang orang dapat duit banyak tapi dia membazir, dia tak pandai urus duit dia, maka seakan-akan macam dia pun dapat sikit, masuk banyak tapi keluar pun banyak. Berbanding orang yang kadang-kadang diberkati rezekinya dan diberkati pengurusan daripada rezeki tersebut, mungkin masuk tak banyak tapi apa yang diperlukan semua cukup. Maksudnya apa yang perlu dibelanja, semuanya cukup. Sebab apa? Sebab diberikan pandai untuk mengurus daripada rezeki tersebut. Naam, at-tadbir nisful ma'isyah, disebutkan dalam riwayat ataupun disebutkan dalam hadis, at-tadbir nisful ma'isyah, pandai mengurus adalah sebahagian daripada rezeki. Naam, jadi disebutkan di sini tentang apabila seorang ahli ilmu menjaga ilmu dan menghormati daripada ilmu, maka mereka akan menjadi pemimpin pada waktunya. Maksudnya memberikan hak ilmu dengan sebenar-benarnya. Dan hak ilmu itu adalah diberikan keseluruhan kehidupan kita itu untuk agama, untuk ilmu. Diberikan keseluruhan kehidupan kita itu untuk ilmu. Akan tetapi sebahagian daripada ahli ilmu terkorban. Terkorban kerana apa? Kerana mereka menginginkan dunia dengan ilmu tersebut. Waliyahzubillah. Niat mereka dah berubah. Mereka ingin mendapatkan dunia daripada ilmu tersebut. Maka mereka dipandang rendah oleh ahli penduduk pada masanya. Kalau kita mengagungkan agama dan mengagungkan ilmu, maka kita akan diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi disebabkan kita mengagungkan perkara-perkara yang tidak agung di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka kita pun tidak diagungkan, ataupun waliyazbillah kita menjadi hina disebabkan mengagungkan perkara-perkara yang remeh di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi mengatakan, kalau kamu mendapat ilmu, maka carilah pekerjaan untuk menyara kehidupan kamu. Maksudnya jangan kamu jadikan ilmu itu untuk menyara hidup kamu. Walaupun tak salah kalau niatnya betul. Tapi kalau boleh, kita cari pekerjaan yang dapat menyara kehidupan kita dan tidak semata-mata bergantung kepada ilmu tersebut. Naam, agar supaya tidak dihinakan. Jangan kau kotori dengan terlihat meminta-minta. Nah, jangan sampai ahli ilmu ni suka meminta itu, meminta ini atas nama agama dan sebagainya. Kerana seorang ahli ilmu itu sepatutnya diminta, bukan meminta. Seharusnya diminta, bukan meminta. La ilaha illallah. Naam, dan sifat tamak kepada dunia ini menghilangkan keagungan ilmu daripada diri seseorang ahli ilmu. Naam, dan sifat ataupun adab yang seterusnya yang perlu ada pada seorang alim adalah sifat tawaduk. Naam, sifat tawaduk, kemudian diikuti dengan meninggalkan berbantah-bantah, berdebat dan tidak bergaul dengan penguasa, lemah lembut kepada para penuntut ilmu. Kita akan stop dekat sini, dekat sifat tawaduk ataupun adab tawaduk. InsyaAllah kita akan sambung pada pengajian yang akan datang. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala hiasi diri kita dengan adab-adab kenabian,
adab-adab yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala rezekikan kita dengan adab pada pandangan kita, adab pada pendengaran kita, adab pada percakapan kita, adab dalam pergerakan kita, adab dalam kita melakukan setiap perkara yang mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana dengan adab itu kita akan dapat meraih daripada darjat-darjat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala dan dipandang tinggi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya berkati kita pada saki-baki daripada bulan Syaban, yang mana ada kurang lebih 10 hari lagi dalam bulan Syaban, dan sampaikan kita dengan keafiatan pada bulan Ramadan dan dengan penuh semangat untuk masuk kepada bulan Ramadan, dan juga dengan ada list apa untuk yang ingin kita lakukan pada bulan Ramadan. Kerana orang yang berjaya dalam bulan Ramadan adalah orang-orang yang sebelum masuk bulan Ramadan dia dah tahu apa dia nak buat bulan Ramadan. Bukan bila masuk bulan Ramadan baru fikir apa nak buat. Kita dah ada kita punya goal apa kita nak capai pada bulan Ramadan, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kita keafiatan yang sempurna sehingga kita dapat masuk bulan Ramadan. Sepanjang bulan Ramadan kita dapat beribadah dengan sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa fiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nuhdha bil khairi wa nukfa kulla syarr. Rabbana waslih lana kulla syu'un wa aqir bir ridha minkal uyun wa qdi 'anna rabbana kulla duyun قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك وجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سوى ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.